William Nagar. Ina tuisya cinga, ichi kakwa duragri, ichi mijalo atam masuk bayi mang, nege dau pringo. Mahan, cinga. Piap kasu gitu kau di Thailand tak mienya. Mandan nuk panti kau na, nege mengya. Mani cinga misung sugen, suple. Gamkan tarik tuknya ha. Ya mama. Aru ya mama saksa dong ah. Pasti kan mama cinga. Mandanuk pantai. Mandanuk pantai. Yore badi autong macam? Akel griyo. Akel griyo. Yapte TikTok mo? Yapte ak nama dengo gasua. Dau ni na mai ong ah. Ni ya, gado ya an sing niwat naman gen. Niwat naman gen at siya. Fisyong ya mai ina de? Ay, fisyong ay bahay. Okay, kak. Karing jok mama ba? Hai. Kilometernya. Kila grey, saksana, saksani grey. Yap nama ro tua. Aro cina. Aro cina walna bapi. Yap ni gam tua. Yap ni gam tua. Baik saling aja kalau belga kau boleh salah tanya kamu. Kamu dia bukan yang tuh baru. Robi balde mandiran runa. Ina nai bot tuh dia na. Kau klik jat jat siapa kon? Ia tuan miri miri nukata. Dah mayung gen, tengah. Foto dari ini kan. Ya penting ah. Program lah dah. Dia orang kau di sini ni nak. Kawan ni rompiya musuh musuh kita ni. Ibu ramai tu cuma dia semua. Ia nak bulu nak aku. Oh, yang sahaja bulu nak aku. Ia nak selang abis itu. Oh, kita ni yang mau. Akhir grey. Acha. Kita akhir grey. Ina. Tadi sung larasan kaya sung larasan. Mandi nok. Dah bagitak kita cing. Ia dah. Kita mau. Siapa tu kan dah? Ya, siapa tu? Dua nasi nak aku. Ya pak, siang kamu mama? Ni kamu siang kata. Tahun ni. Ai ni nunggu pak. Tengok nunggu asing nunggu. Mister Chiller esang mama Haris ni ya. Maharis ni ya. Iya nak ke kira kira dendam apa? Jangan doktor ramah manja. Wah, paksa tu. Satu tang ni. Angin satu tang. Biar.
Jadi bagus. Mahari sini ya sini ya. Bego ba agarat cok, si dia kor agarat cok, bego ba akhir gri. Akhir gri. Tiri tiri jadi kau kan berung nade? Tiri jadi kau kan? Acha. Canggup penuh mah? Canggup penuh. Raman wu gitu sih tuh kan. Selang beri abri, izin dogen mohon sih. Pasak kau bari thay nak. Tahu ya abri pasak kau nak, ini pakai jatuh. Oh ya. Ini kan punya. Letman mana kemarin kan? Angin, sadu sam. Letman kan kemarin. Angin ni jatuh. Okay, abri tu dah. Asyik itu gaya, noksik nukpa kau mana? Cinta nih he. Wow, this is way. Kaca inga, cakrama tak kasih cakrama. Ini jeer idelah siapa yat tayen? Baru nak suka. Baru nak suka. Ada mandir ok sekarang ni ba? Oh, yacian, yacian. Hey, ungkap kau ni. Hei, dari ini ni hei. Ungkap. Ada ada. Ayuh, saya kundi. Mayan, ya tiang saya kundi. Ibu mai bawa kau ni ayian dia lagi. Ungja. Ayah, ayuh kita nak. Tangkai lah. Ungja. Jadi sepuluh sedih. Dua hari tangkai nuk. Tangkai nuk, ayah, ungja kundi. Kau juga aku kan? Ugetan. Manda nuk pantai ku sandingan lah. Manda nuk pantai. Ongja. Iban abis joko. Kenangan mana mandirang? Sekuluk sa ugetan. Ya be experience. Siapa? Tidak. Berang ya babu cendek. Berang besok pas duduk seminggu nak. Manda nuk pante, ding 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 ding. Daun bagas juga.
problem nungja yap nama rama nama daun ngoba kau ada di bermelgen kau ada bermelgen kau berongkrak nungja nama ya tawar tawar angkoba sungin jo sungguh ingat Abung thanh dok bao. Salwa bari rang ba bang a. Ya mama mang ni. Apa khasna? Khasna. Apa nak kujang awak deh? Ini video kau ni emang, ibabo. Kalau bawa mana ya, no problem. Yap de akhil gre bilam nagar akhil gre BS6 semua ni kawan kari belgeri wow ok rabal bakan sukpain jokian suka ayan wow Yan. Wow, gasa. Wow. Deep drop. Ya song para. Mai song dikira. Akan gre. Bahwa. Ya. Ode balsi. Wuh, William nak kon kama. Ini baguri demak-demak takkan ini namanya dekat kamu? Namanya dekat saya, ini kawai meng salam masa tik namanya dekat ya. Namanya dekat. Kalau kita kini kata di kem karena di tiktok deh. Nigam lah, sang lain-lain dong. Lain-lain dong. Hai, mai manca mamai ra? Ya ra, manda mahari ni meeting hol sa de ra. Oh, manda mahari ni meeting hol. Nukhan di nanti, tangka pasti sokku jai meng. So kali ni tak cakap ni orang kucing ni ngah konde. Ira, Monday cuci ni meeting hall nak. Oh. Lagi ni kira, so kali ni tak cakap si dekahanan di ba. Tahu nak pantai mana aku tu kucing ni kenai ngah. Di berken muka ba? Berken nak.
jadi meeting sakna sama mungkin bete setengah akun sih. Ya no meeting sakna di department kita ba meeting sakna deh mana lagi di pak rum thalan thalan kan ini pak kita lama lah kamna nang napa tuh wah nami di thal mahari ramu kita pimeng sama mantang lagi mu pimeng sama mantang jika atukan mantang ngan ini men mantang ni aduh ini dapat bahkan kemudian tahu tak sih ramu nukpak bahkan kemudian mantang mahari itu ini dapat bahkan lah oh apa belum khusyuknya mandang wani gimana? Nak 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 kura. Oh. Badi song? Akhel gre. Akhel gre kamu? Oh iya ni bo. Lang beridi. Wah cipak wah. Oh cipak samo. Wah. Oh. Nekat ke pak abdi cukal ke panai dollo. Awara. Akhel gre UP primary kurang. Jadi cek kalamu cek lah lupa deh ya tu TikTok ni gam tua singa Matamong jadi spring. Ya ini gisa poma. Ini gisa poro mandero. Betum getal. Udah sih mandero. Lu apa bang yang ungkat kuja? Ungkat kuja. Nau deh. Ini jarang. April. April. Ya gemekan. Mahari ni akan kau dah. Mana ni ya? Mana ini ya? Dua. Jadi bangung gri aja. Ini deh. Ya gwirang gemekan. Kue. Apa aku tak tahu. Biar cakap gua bikin ude. Biar nunggu aja. Kalau aku ini. Ya perang ini nama ya William Nagar Akhil Grey Song ni gimana deh yang Akhil Grey Song ni cubat ke pak Abri ni gimana ya cubat ke pak Abri yo Manda Mahari Association ni kisah Balchol Balchol Abri ni gimana deh ya no Manda Mahari Association ni kisah compound donga ni mengni ada do yano diki meeting sakna meeting hall rang function hall donga ni men kitchen ba donga song chak chanchak ke chana leba twis chakan ni room rang de taw de pette dong khuje ni mang ba yano je department ni kita ba yano meeting sakna kita he mana ya badi abri badi abri ya mungri abri mungri abri ya mungri abri mungri abri yang ba nai chi yang kuza acikal ni nokap kecam rang dongai yang nai no apa makanan sih tuan doangin ni kuza deh masa kau bayi nama macam apa ina mula bercerita mama yang tuk ma yang kuza ini orang mungri mahari yang kango songdong acai mungri kamal matupul konde anting ni acikal ni mungri ada dapat he cik semasa nokap kebaru semasa mungri kita sudah semasa mungri bang masan tak yaro ni kisah mungri mungsang semasa tak kita tahu cepat macam cina lah cepat yaro nak gemuk nak semua cungu nak kerja sana semua. Tuh nak tu nak mana? Suki yang pak naya nara moye mungri. Mungri nara. Kama alat kita kerja ni selalu. Kap kecam dong ana. Kap kecam dong ana. Nanti mung wah British sang kopi tuan kepa wah mai signal tak keberang kau tu beli cakap tok na. Barang deh manang mangen. Manang manjok na. Sebab ni orang kau deh. Tahu deh nuk kita siapa dongja kamu? Dongja. Abandon nong ahe deh. Abandon nongjok. Suki yang pak ana ni kemen. Abri kau no bisong ni, songtong asa ni diap si mengakon mungri mahari. Mama turun agak dapat ningku. Jadi mama turun mah. Mama. Ini mama tangi deh. Kata mana mahari no bisong. Kiting kau ya. District administration lah. Hold the blowing dollar. Where
Tau tengah ini nih, di cekat nak minjok. Lungan biap tiga suah. Nigam tua. William nak kalau nari pelangin jok. Tengah deh, ikon dimana. Oh, oh, oh. Kilometer bunga dong. Kilometer bunga. Cet. Ah, bisa. Cet. William nagar. Samgung ini nuna kilometer bunga dong. Kilometer bunga cet. Nggak tahu sambungan yang pelan juga.